Mana tuan-tuan? Filipin. Ha, Filipin adalah negara yang paling hampir dengan kita. Masuk ke taksub jahiliah. Ha, sebab tu dulu masa saya belajar kat Pakistan pun, ustaz-ustaz tak ambil banyak pelajar Filipin ialah kerana mereka taksub. Oh, Filipin bahaya taksub dia. Mereka bajau lain, suluk lain, ni lain, pada suhu Islam. Tapi taksub dahsyat. Kan, memang mereka ni. Ha, ini maksudnya taksub ialah merupakan seruan jahiliah. Ha, sebab tu Nabi beritahu siapa yang mati dalam keadaan membela kabilah dia atas rasa taksub. Sedangkan kabilah tak benar, Nabi kata dia mati-mati jahiliah. Ada hadis kan? Siapa yang membela kaum dia atas rasa taksub. Sedangkan kaum dia salah, tak betul ikut agama, syariat. Tapi dia bela. Kerana di kaum saya, Nabi kata dia mati-mati jahiliah. Kalau dia mati. Kenapa? Kerana taksub dia lakukan seruan jahiliah. Sebab itu, bila para sahabat ni gaduh antara dua orang, yang ni panggil jom muhajirin, yang ni panggil jom ansar, perang. Ha, Nabi kata, kenapa kamu seru dengan seruan jahiliah ni? Sedangkan aku ada bersama kamu, aku dah bawa Islam pada kamu. Okey, sambung lagi. Tetapi, tinggalkan seruan itu kerana ia sangat sungguh jijik. Maksudnya Nabi kata, jangan mengadakan lagi seruan taksub kerana ia, perkataan tu ialah perkataan yang begitu busuk, perkataan yang begitu kotor. Berita itu sampai kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Tapi dua orang sahabat yang gaduh ni, lalas cerita ni sampai kepada siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua munafik. Lantas dia sangat marah. Di sisinya waktu tu ada sekumpulan kaumnya. Termasuklah Sayyidina Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu yang masih muda. Maksudnya Sayyidina Zaid bin Arqam ni budak lagi. Kemudian dia pun berkata, dia berkata ni maksudnya Abdullah bin Ubay, bila dengar cerita tu, dia kalau naik angin. Apa dia kata? Berani mereka berbuat begitu, sudahlah mereka merempat kemari kepada kita dan beranak pinak di negeri kita. Demi Allah, kita ini dengan mereka tak ubah seperti kata orang tua-tua. Biarkan anjingmu gemuk agar ia dapat memakan kamu. Apa Abdullah bin Ubay kata? Dia tengok ni, dia tengok orang muhajirin, tak malu. Dahlah datang kat Madinah, kita juga bantu. Padahal dia tak bantu pun, sahabat yang bantu. Tapi dia kata dahlah datang kat Madinah, menumpang kat Madinah, kita bantu dorang. Lepas kita dah bantu dorang, lah dorang ni makan kita balik. Macam tu maksud dia. Jadi dalam istilah pepatah Arab, ada satu istilah dipanggil sam min kalbaka ya'kulka. Ini maksudnya pepatah Arab. Orang Arab biasa kata sam min kalbaka ya'kulka. Maksudnya kau gemukkan anjing kau, nanti lepas tu dia makan kau balik. Maksudnya dah bagi dia makan tapi tak berbudi, lepas tu dia makan kita balik, anjing tu. Itu Arab katalah. Jadi dia kata kita ni dengan orang muhajir macam tu lah. Kita bagi, maknanya tengok dia punya biadabnya dia. Dia umpamakan Nabi SAW dan para sahabat macam anjing. Bagi makan anjing, lepas tu dia makan kita balik. Ha, ni tengok sekarang ni diorang dah kuat. Ha, tengok diorang bergaduh kita pula. Ha, ni Abdullah bin Ubay, dia datangkan seruan jahiliah ni. Jadi apa dia kata? Demi Allah, ini dia kata ni. Demi Allah, kalau kita balik ke Madinah nanti, nescaya orang-orang yang mulia dari kalangan kita akan mengusir keluar orang-orang yang hina tu. Tengoklah nanti, sebab waktu tu mereka kat Muraisik. Nanti bila kita balik, orang yang mulia iaitu kita, kita akan halau orang yang hina ni keluar daripada Madinah. Kemudian dia berhadapan, tapi waktu dia cakap tu, Sayyidina Zaid bin Arqam dengar. Sayyidina Zaid bin Arqam ni budak lagi, baru dalam umur sekitar waktu ni 11 tahun. Waktu dia cakap ni, yang dengar ni Sayyidina Zaid bin Arqam. Sayyidina Zaid bin Arqam mungkin waktu ni umur dia 11-12 tahun. Mana budak lagi. Jadi dia dengar Abdullah bin Ubay telah keluarkan ucapan menghina Nabi SAW dan para sahabat. Maka kemudian dia berhadapan dengan orang yang datang kepadanya sambil berkata, inilah yang kamu lakukan kepada diri kamu sendiri. Kamu halalkan kepada mereka negeri kamu. Kamu bahagikan kepada mereka harta benda kamu. Demi Allah, kalau kamu tahan harta benda kamu daripada mereka, nescaya mereka akan berpindah ke negeri lain. Macam cakap engkau pula, tengok aku orang. Padan muka. Siapa suruh kau bagi mereka harta? Bagi mereka kawasan. Lepas tu, mereka makan gitu. Tapi kalaulah kata kau tak bagi harta kau pada dia, tak bantu lagi orang-orang Islam ni, lepas tu nanti mereka akan pasti akan pindah ke tinggalkan Madinah. Maknanya dia hasut orang-orang Madinah, orang Ansar, supaya jangan bantu lagi Nabi Muhammad SAW bila balik ke Madinah nanti.
Sayyidina Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu menceritakan berita itu kepada bapa saudaranya, dan bapa saudaranya terus memberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid ni budak. Ni antah umur apa? Ha? 13. Ha, umur antah mungkin. Ni? 13. Pun 13 tak? Oh, semua 13. Ni? 13. Pun, oh, semua geng 13. Okay. Ha. Yang paling kecil tak apa? Yang paling kecil? Ha, ni umur apa? 9. Ni antah? 11 ada 11? Sebelah ada? Tak ada. Tapi maksudnya macam umur budak. Kan macam ni lah umur lebih kurang. Maksudnya umur macam ni. Jadi dia ni budak, tapi dia dengar. Dan dia ingat. Dan dia bukan tipu. Dia cerita dengan pakcik dia. Dia kata, aku dengar Abdullah bin Ubay hina Nabi. Cakap Nabi hina. Mereka mulia. Nanti dia nak halau Nabi. Dan Nabi tu hina. Dia cerita dengan pakcik dia. Pakcik dia bagi tahu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakcik dia bagi tahu dengan Nabi. Tapi pakcik dia kata yang bagi tahu siapa? Zaid. Zaid ni budak. Okey, sambung lagi. Ketika itu Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ada bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Lantas Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, "Suruhlah Sayyidina Abbad bin Bishr bunuh dia." Kitab tuan-tuan betul lah Abbad bin Bishr. Kalau kitab saya ni dia tulis salah sikit, Ubad bin Bishr. Yang betul ni Abbad bin Bishr. Apa salah tu? Yang betul Abbad. Nama sahabat tu Abbad bin Bishr. Ni antara sahabat yang awal baru Islam di kalangan orang Ansar ni. Abbad bin Bishr. Ni sahabat Ansar lah. Suruhlah Abbad bin Bishr bunuh dia. Sayyidina Abbad bin Bishr bunuh dia. Maksudnya Sayyidina Umar cadangkan. Bila Sayyidina Umar dengar, dia pun ada waktu tu bersama Nabi. Sayyidina Umar cadang kepada Nabi, "Tuan, suruh Abbad bin Bishr bunuh si munafik tu." Baginda SAW menjawab, "Bagaimana keadaannya hai Umar, apabila nanti orang bercakap-cakap bahawa Muhammad membunuh sahabatnya?" "Tidak. Tetapi perintahkan orang semua supaya berangkat." Maksudnya, apa dia? Sayyidina Umar terus bagi cadangan, "Tuan, tuan hantar Abbad bin Bishr bunuh dia." Tapi Nabi tak terima. Nabi kata nanti kalau kita bunuh dia, nanti orang-orang akan buka mulut. Mereka kata, "Tengok Muhammad bunuh sahabat dia sendiri. Muhammad bunuh sahabat dia sendiri." Sebab apa? Kerana walaupun Abdullah bin Ubay bin Salul ni munafik, tetapi orang masih pandang dia sahabat. Kenapa? Kerana dia ni duduk di kalangan para sahabat. Saya dah beritahu dah, munafik zaman Nabi ialah kafir. Munafik zaman Nabi ialah kafir. Sebab mereka punya munafik tu memang nifak kufur. Nifak kufur. Dia ada dua jenis nifak. Satu dipanggil nifak amal. Satu lagi dipanggil nifak kufur. Nifak kafir. Yang zaman sekarang, kadang orang buat amal. Amalan munafik. Tapi masih dikira Islam. Itu dipanggil nifak amal. Munafik amal. Satu lagi munafik, munafik kafir. Macam zaman Nabi SAW yang turun ayat Quran, yang mana mencela munafik ataupun menembelak munafik, itu ialah munafik, yang mana munafik kafir. Tapi mereka lebih dahsyat daripada orang kafir biasa, sebab kerana mereka di dunia ini dilakukan macam orang Islam. Dan mereka ni dianggap macam Islam. Nah, sebab itu Abdullah bin Ubay ni dekat dunia, masa ketika dia duduk dengan Nabi, orang ingat dia ni sahabat. Sebab itu bila tahun 2 Hijrah dia ni pura-pura masuk Islam, orang kata dia ni masuk Islam. Padahal dia ni tak masuk Islam pun. Dia hanya pura-pura masuk Islam. Jadi dekat dunia ini, orang munafik zaman Nabi, Nabi layan mereka macam sahabat. Macam sahabat. Ah, tapi Nabi tahu bahawa siapa munafik, siapa tak munafik. Sebab tu Nabi pernah bagi tahu pada satu orang, siapa? Sayyidina Huzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Beliau ini dipanggil sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah beritahu dengan dia siapa ni munafik. Itu munafik. Nabi beritahu dengan dia. Nabi beritahu nama. Munafik, munafik. Dan Nabi juga beritahu beberapa perkara, antara dia Nabi beritahu pemimpin-pemimpin kesesatan kepada dia. Sayyidina Huzaifah radhiyallahu anhu. Dan Nabi beritahu itu rahsia. Huzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Beliau ni dipanggil penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Nabi beritahu dengan dia, dia tahu. Yang peliknya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu datang jumpa dengan dia. Sayyidina Umar datang jumpa dengan Sayyidina Huzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Dan dia beritahu kepada Sayyidina Umar beritahu dengan Sayyidina Huzaifah, dia kata, "Aku bukan nak tanya pada kamu siapa munafik, siapa tak munafik. Sebab itu rahsia. Nabi beritahu, mana boleh beritahu pada orang lain. Tapi aku nak tanya pada kamu, dalam senarai munafik tu Umar ada ke tak ada?" Sayyidina Umar
dalam keadaan macam tu. Satu orang sahabat Nabi tapi takut dia munafik ke tak. Kita ni duduk kat dunia ni rasa confirm mukminnya. Orang beriman paling kuat. Itu Sayyidina Umar. Dan amalan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kalau ada orang mati, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akan tengok. Sayyidina Umar akan tengok Sayyidina Huzaifah ni pergi tak jenazah orang tu. Kalau Sayyidina Huzaifah radhiyallahu anhu pergi jenazah orang tu, Islam. Sebab zaman tu Sayyidina Huzaifah pun duduk dekat dia dengan Masjid Nabawi. Jadi bila ada jenazah, dia orang sahabat akan join, turut sertai. Tapi kalau Sayyidina Huzaifah tak sertai, Sayyidina Umar pun tak sertai. Sebab kemungkinan orang tu munafik. Ha, tapi para sahabat lain sembahyang. Dan Sayyidina Huzaifah dia rahsiakan sebab kerana Nabi bagi tahu kan dia rahsia. Jadi ni apa dia? Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu bahawa dia ni munafik. Tapi oleh kerana munafik tu hanya Allah yang tahu dengan ni, tapi Nabi tahu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tidak bagi tahu pada para sahabat dia ni munafik atau Nabi bunuh munafik sedangkan Nabi tahu. Sebab itu bila dalam peperangan Tabuk orang munafik tak sertai, mereka datang jumpa Nabi. Dia kata, "Tuan, kami tak dapat pergi, kami ada masalah ni, masalah ni." Dia tipu. Tapi Nabi terima. Nabi kata, okey. Pergi. Dia tipu, mereka tipu. Jadi itu ialah apa perbuatan orang munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul ni, dia ni mati zaman Nabi. Dia mati zaman Nabi SAW masih hidup. Akhir hayat dia mati. Ketika tahun lepas Fatah Mekah dia mati. Dan bila dia mati, Nabi SAW sini nak solatkan jenazah dia. Nabi punya sayang pada umat, Nabi nak solatkan jenazah dia. Tapi Allah Ta'ala turunkan wahyu, Allah tak bagi. Jangan solatkan jenazah dia. Bila Nabi nak solatkan jenazah dia, sampaikan Sayyidina Umar datang jumpa Nabi. Dia kata, "Tuan, Tuan nak solatkan jenazah dia." Nabi kata, "Kalau aku boleh istighfar untuk dia, aku akan istighfar. 70 kali lebih aku akan istighfar." Tapi Allah tak bagi. Dan Allah kata, "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadan." Jangan solat jenazah dia. "Wala taqum ala qabri." Jangan diri kat kubur dia pun jangan. Lepas tu Nabi SAW tak solatkan jenazah dia. Abdullah bin Ubay bin Salul ni munafik. Jadi pada ketika itu Nabi bagi tahu, kalau aku bunuh dia, nanti orang-orang akan kata, "Tengok Muhammad bunuh sahabat dia sendiri." Sebab tu Nabi tak lakukan apa-apa tindakan. Tidak, tetapi perintahkan orang supaya berangkat. Perintahkan supaya semua orang, supaya semua berangkat. Maksud Nabi waktu tu kan para sahabat berhenti kat Muraisik bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam, tempat tu nama Muraisik. Dan kita tak apa, jom kita semua bergerak. Jom kita bergerak. Saat itu adalah waktu yang tidak pernah orang melakukan perjalanan. Ini maksudnya tengah hari. Dalam hadis saya tahu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan atau dalam bila Nabi bergerak, bila waktu tengah hari biasanya Nabi akan berhenti rehat. Nabi akan berhenti rehat. Ini dipanggil waktu qailulah. Biasanya waktu tu Nabi akan berhenti berehat. Biasanya bila petang, zuhur sedikit, lepas tu bila rehat, hampir ke petang baru Nabi akan bergerak. Ini memang amalan Nabi. Jadi para sahabat tahu itu amalan Nabi. Tapi tiba-tiba waktu tengah-tengah hari tu, bila Nabi dengar bahawa Abdullah bin Ubay telah mengeluarkan perkataan tersebut dan perkataan tu telah diketahui oleh sebahagian para sahabat, maka Nabi kata, "Terus, jom gerak, terus." Sedangkan waktu itu waktu yang mana biasanya Nabi rehat. Kemudian mereka pun berangkat. Sayyidina Usaid bin Hudair datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Tuan bertolak pada saat yang tak pernah dibuat orang?" Maksud biasanya tuan waktu ni waktu tuan rehat. Tapi kenapa tiba-tiba tuan suruh gerak ni? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Tidakkah sampai kepadamu apa yang dikatakan oleh sahabatmu iaitu Abdullah bin Ubay?" Nabi kata sahabat tu maksudnya kerana dia ni juga menyusup di kalangan para sahabat. Dia menjawab, "Apa yang dikatakannya?" Kemudian Nabi menjawab, "Dia mendakwa kalau dia pulang ke Madinah, maka orang-orang yang mulia akan mengusir keluar orang-orang yang hina." Ha, ni. Kemudian Sayyidina Usaid radhiyallahu anhu berkata, Sayyidina Usaid bin Hudair ni antara orang yang mana awal peluk Islam di kalangan apa? Di kalangan orang Madinah. Dan beliau orang yang mula-mula membuat Jumaat di Madinah. Usaid bin Hudair ni salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mula-mula buat Jumaat kat Madinah. Sebelum Nabi sampai Madinah lagi. Tapi bila Nabi sampai Madinah, Nabi buat Jumaat dekat Masjid Jumaat. Yang mana sebelum benda-benda tu, beliau juga pernah kumpulkan orang untuk Jumaat. Maksudnya pada waktu Jumaat. Tapi bila Nabi SAW sampai, Nabi telah solat Jumaat yang pertama di berhampiran dengan Quba di penempatan Bani Amr bin Auf. Bani Salim bin Auf. Jadi waktu tu Sayyidina Usaid bin Hudair pun ada. Dan sebegitu 100 orang sahabat
yang mula-mula solat Jumaat bersama Nabi lebih kurang satu orang. Sekarang tempat yang Nabi solat Jumaat tu dibuat masjid Jumaat. Sayyidina Usaid bin Hudair ni juga antara orang yang pernah cium perut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Sayyidina Usaid bin Hudair radhiyallahu anhu. Ada beberapa orang sahabat yang pernah cium perut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara dia ialah Sayyidina Usaid bin Hudair, seorang lagi Sayyidina Sawad bin Ghaziyah radhiyallahu anhu. Sayyidina Usaid bin Hudair ni iaitu beliau ni macam buat-buat, beliau ni suka macam melawak sikit. Kemudian lepas tu satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tercucuk perut dia. Kemudian lepas tu dia minta untuk kisos. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam buka bahagian perut Nabi, dia pun cium kucuk perut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu Sayyidina Usaid bin Hudair. Satu lagi dalam peperangan Badar juga satu orang sahabat lain pernah kucuk perut Nabi. Iaitu satu orang sahabat bernama Sawad bin Ghaziyah radhiyallahu anhu. Itu. Yang satu lagi kisah tu, riwayat tu terlalu lemah sangat, sebab baik jangan disampaikan. Okey. Jadi Sayyidina Usaid bin Hudair berkata, "Wahai Rasulullah, tuanlah yang patut mengusirnya keluar kalau tuan mahu. Demi Allah, dialah hina yang hina dan tuanlah yang mulia." Kemudian dia berkata lagi, "Wahai Rasulullah, berlembutlah dengannya demi Allah. Demi Allah, Allah telah membawa tuan datang kepada kami. Padahal sebelum itu kaumnya telah pun menggubah batu-batu permata untuk dibuat mahkota kepadanya. Kerana itulah dia menganggap tuan merampas kerajaannya." Ini Sayyidina Usaid bin Hudair macam pujuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Tak apalah tuan, tuan maafkan dia. Sebab kerana sebenarnya bila tuan datang ke Madinah, dia rasa bahawa tuan rampas kerajaan dia." Ini saya dah pernah cerita dah minggu lepas. Dua minggu lalu. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan para sahabat pada hari itu hingga ke petang. Dan diteruskan pada malamnya sampai subuh. Pada awal pagi hari diteruskan lagi perjalanan sehingga panas matahari memeritkan mereka. Kemudian barulah baginda berhenti. Tak lama saja setelah berhenti, mereka semua pun tertidur kerana keletihan. Tujuan baginda berbuat demikian ialah supaya mereka tidak ada masa untuk membincangkan berita tersebut. Maknanya, bila Nabi dapat cerita tersebut, para sahabat dah ada yang tahu cerita tu. Maka Nabi SAW telah buat tindakan untuk nak tutup fitnah tu apa dia. Nabi cakap, "Jom kita bergerak." Nabi waktu tengah hari tu Nabi bergerak. Dari bila? Dari tengah hari sampai petang. Petang berhenti jap. Mungkin berhenti untuk solat atau berhenti sejam. Lepas tu Nabi bergerak lagi sampai malam. Sepanjang malam tu Nabi bergerak. Esok pagi, malam tu rehat sejap. Esok pagi, pagi-pagi buta bergerak lagi. Sampai tengah hari. Lepas tengah hari baru Nabi berhenti. Lepas Nabi berhenti, para sahabat penat. Bergerak dalam keadaan tak berhenti-henti. Sampai dia berhenti yang esok hari tu tengah hari. Para sahabat berhenti dia. Bila mereka duduk, dia terus tertidur. Mengantuk. Kenapa Nabi buat macam tu? Ialah supaya para sahabat, mereka tak ada peluang untuk nak ceritakan pasal fitnah tu. Sebab kalau cerita pasal fitnah tu, nanti di kalangan para sahabat akan gaduh. Nanti ada orang yang memihak pada muhajirin, ada orang memihak pada ansar. Nanti perkara ni akan ni. Maka Nabi untuk tutup fitnah tu, Nabi suruh para sahabat bergerak di dalam peperangan tersebut. Maka tuan-tuan, apa yang ada ulama' yang mengatakan, maksudnya mereka ambil itibar, fitnah ni biasanya akan tersebar bila kita tidak sibuk di dalam melakukan amal. Bila ada masa lapang, fitnah akan tersebar. Tapi kalau kita sibuk dengan amal atau melakukan apa-apa kerja, maka kita tidak akan ada masa untuk menyebarkan fitnah. Maksudnya, bila para sahabat ni mereka bergerak, mereka tak sempat nak cerita. Tapi bila ada lapang, duduk, waktu tu orang akan cerita. Biasanya orang cerita sama benda-benda buruk ni bila duduk kat kedai kopi. Duduk kedai kopi cerita. Sebab apa? Tengah lepak. Tapi kalau tengah kerja, tak ada masa nak cerita. Jadi begitu juga para Nabi SAW suruh para sahabat ni bergerak, ialah supaya mereka tak ada peluang nak cerita pasal fitnah tu. Kalau tidak, nanti mereka akan cerita. Jadi sebelum mereka nak cerita, Nabi suruh para sahabat bergerak. Bila dah penat, terus tidur. Tak ada peluang nak cerita mengenai fitnah tersebut. Pada hari ini, kita banyak terlibat dengan fitnah sebab tak buat amal. Tak sibuk dengan amal. Kalau sibuk dengan amal, kita tak akan sibuk dengan fitnah kan. Asyik tengok WhatsApp je kan. Apa baca tu cerita dah. Kita baru baca satu cerita, kita terus sebarkan. Kenapa kita tak sibuk melakukan amal yang lebih penting? Terus. Sementara itu Abdullah bin Ubay mengetahui Zaid bin Arqam menyampaikan berita itu. Dia pun datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dan bersumpah dengan nama Allah. Ini munafik tipu dengan nama Allah biasa. Bahawa dia tidak mengatakannya. Lalu orang-orang Ansar yang ada di situ berkata, wahai Rasulullah, entahkan budak itu hanya mengagak-agak saja percakapannya. Dan dia tidak mengingati dengan betul apa yang didengar daripada lelaki ini. Maka baginda SAW membenarkannya. Zaid berkata, lantas aku ditimpa satu perasaan yang tak pernah aku alami sepertinya. Aku pun duduk di rumahku. Sehinggalah Allah menurunkan firman yang bermaksud. Ini ayat dia. Apabila orang-orang munafik datang kepadamu, hinggalah firman Allah, merekalah yang mengatakan kepada orang Islam di Madinah yang menolong Rasulullah SAW dan orang-orang muhajirin, janganlah kamu membelanjakan harta kamu kepada orang-orang yang ada bersama-sama Rasulullah supaya mereka bersurai meninggalkannya. Sehinggalah sampai berfirman Allah lagi, mereka berkata lagi, demi sesungguhnya, jika kita kembali ke Madinah dari medan perang, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat pihak, iaitu pihak kita, akan mengusir keluar dari Madinah orang-orang yang hina lagi lemah, iaitu orang-orang Islam. Kemudian Rasulullah SAW menghantar utusan untuk membacakan ayat-ayat itu kepadaku dan berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala Zaid bin Arqam radhiyallahu wallahi tallahi. Saya tak cakap benda tu pun. Dia punya sumpah depan Nabi sampai sahabat lain yang ada waktu tu, diorang semua kata, alah, siapa yang bawa cerita tu? Ha, itu yang bawa cerita tu Zaid. Alah budak. Entah-entah tuan, entah-entah Rasul, Tuan, tak-entah budak ni tersalah. Dia macam budak ni kan? Kalau budak ni contoh kata cerita, bukan hantar lah. Contoh hantar. Kan bukan hantar, contoh. Dia bawa cerita. Kalau dia bawa cerita, tiba-tiba ada satu orang kata tak betul. Kadang-kadang kita lebih percaya dengan cerita orang tua. Dia tak, tu budak. Tak boleh percaya, salah. Kan? Jadi si munafik dia datang dan dia bersumpah-sumpah dengan depan Nabi. Dia sendiri tak cakap benda tu. Jadi bila mendengar tu para sahabat yang lain kata, budak tu salah kot. Zaid tu salah kot. Tapi tengok, zaman Nabi SAW, budak muda, umur dah 11-12 pun, tapi sifat mereka ialah macam sifat orang tua zaman sekarang. Maknanya bila para sahabat yang lain kata dia ni mungkin salah, tipu, dia terus dalam hati dan... Sebab nanti kalau dia datang jumpa Nabi, nanti orang kata, tengok, inilah Zaid tu. Yang itu cerita, tak tahu betul ke tak betul. Padahal zaman tu dia budak lagi. Maksudnya zaman tu budak zaman Nabi pun begitu sekali jaga maruah dan takut dia ni dituduh orang tipu. Maksud begitu sekali sifat Sayyidina Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, mana bagi tahu begitu jujur, la yukhrijannal a'azzu min hal adhal. Orang yang mulia akan halau orang yang hina keluar dari Madinah. Maksudnya orang mulia tu orang Madinah dan orang yang hina tu maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Zaid yang cerita. Bila Allah turunkan ayat, Allah Ta'ala gunakan lafaz yang sama macam Zaid tu cerita. Jadi nak beritahu begitu dahsyatnya budak zaman Nabi SAW. Turunnya ayat kerana dia dan ayat itu menggunakan nama, bahasa yang sama dia gunakan. Nak beritahu apa makna zaman Nabi SAW, ada di ayat Quran yang turun kerana budak. Bukan sangat orang tua. Dalam ulama, para ulama kata, di kalangan sahabat Nabi SAW, orang yang paling banyak turun ayat Al-Quran kerana dia, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Imam Suyuti rahmatullah alaih, dalam kitab Tarikhul Khulafa, bagi tahu ada 20 ayat Quran yang turun kerana Sayyidina Umar. 20 ayat Quran. Maksudnya Sayyidina Umar bagi cadangan, ayat Quran turun. Sayyidina Umar bagi cadangan, ayat Quran turun. Atau Sayyidina Umar kata satu benda, ayat Quran turun. Ada 20 tempat dalam Quran. Ataupun 20 lebih. Sayyidina Umar punya cadangan, Allah turun. Allah turunkan ayat Quran. Sebab itu Nabi SAW beritahu di kalangan umat ini, antara orang yang Allah bagi ilham, ialah Sayyidina Umar RA. Dan kalau ada orang yang layak jadi Nabi, Sayyidina Umar RA. Tapi salah satu ayat Quran, ialah turun kerana satu orang budak. Apa dia surah Munafiqun? Surah Munafiqun ni turun kerana satu orang budak yang mungkin umur 11-12. Iaitu apa? Sayyidina Zaid bin Arqam. Dan ayat surah Munafiqun ni membenarkan apa yang diceritakan oleh Zaid radhiyallahu anhu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah cerita apa yang Abdullah bin Ubay itu kata, dan lepas tu lepas ayat tu turun, Nabi hantar utusan kepada Zaid dan Nabi bagi tahu kepada Zaid, Allah Taala benarkan apa yang kamu cerita pada aku. Lepas tu sambung. Anak si munafik ini iaitu Abdullah bin Ubay adalah salah seorang lelaki yang soleh dari kalangan sahabat terbaik. Tapi anak pada Abdullah bin Ubay ini sahabat. Anak dia nama Abdullah juga. Abdullah
bin Abdullah bin Ubay. Anak dia ni sahabat. Dia berlepas diri daripada perbuatan bapanya. Maksudnya dia kata bahawa apa yang bapak dia buat tu, itu ialah tak ada kaitan dengan diri dia. Dia menunggu bapanya di pintu gerbang Madinah sambil menghunus pedangnya. Apabila Abdullah bin Ubay datang, dia pun berkata, demi Allah, kamu tidak boleh melintasi kawasan ini melainkan setelah dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana dialah yang mulia dan kamu yang hina. Kan sebab bapak dia cakap kan? Bapak dia kata bahawa kita mulia, Nabi hina. Jadi dia kata kamu tak boleh lalu kawasan ini melainkan setelah dibenarkan oleh Rasulullah, kerana dialah yang mulia dan kamu yang hina. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai, baginda pun membenarkannya, melintasinya. Abdullah bin Abdullah bin Ubay ini pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, kalau tuan hendak membunuh dia, maka suruhlah aku yang melakukannya. Demi Allah, aku akan bawakan kepalanya kepadamu." Ini zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana para sahabat mereka tidak membezakan di antara ayah dan anak kecuali kalau Islam. Tapi kalau kata lain agama, mereka anggap bahawa agama lebih penting berbanding daripada hubungan ke kekeluargaan. Tambahanlah kalau orang tu menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abdullah bin Ubay ni sahabat. Jadi apa dia? Dia dapat tahu cerita ni, maka dia datang jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kata kepada Nabi, "Tuan, kalau tuan nak suruh bunuh dia, tuan suruh saya, jangan suruh orang lain. Sebab kalau tuan suruh orang lain, takut nanti saya sakit hati. Takut nanti saya akan bunuh orang tu pula. Kalau tuan nak bunuh dia, tuan bagi saya yang bunuh dia. Biar saya bunuh ayah, biar saya beres ke ayah saya. Saya bunuh ayah saya." Dan kemudian lepas tu dia tunggu ayah dia. Dia tunggu ayah dia dekat pinggir kota Madinah. Bila ayah dia nak masuk, dia hunus pedang pada ayah dia. Dia kata, "Aku takkan pedang kau masuk selagi ayah tak cakap dengan mulut ayah yang ayah yang hina, Nabi mulia. Ayah hina dan Nabi mulia." Pada ketika tu Abdullah bin Ubay tak boleh buat apa. Sampailah dia sendiri kata bahawa saya hina, Nabi mulia. Bawa anak dia benarkan dia masuk. Tapi lepas tu dia jumpa dengan Nabi SAW. Dia kata dia nak pancung kepala ayah dia. Nabi kata jangan, buat baik dengan ayah kamu. Maka Nabi SAW perintah supaya melakukan baik terhadap ayah dia. Tapi para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in, mereka ini begitu sekali, maksudnya mereka begitu sayang dengan Nabi SAW melebihi daripada ayah mereka sendiri. Tambahlah ayah ini ialah munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul ni, bila Nabi Abdullah bin Ubay bin Salul ni, bila Nabi SAW nak semayang jenazah dia, Allah tak bagi Nabi semayang jenazah dia. Dan lepas tu Nabi SAW nak istighfar, Allah tak bagi istighfar untuk munafik ni sebab dia kafir. Lepas tu Nabi SAW ketika nak dikebumikan jenazah dia, Nabi bagi baju Nabi. Baju Nabi tu Nabi bagi dan Nabi kata kebumikan sekali dengan dia. Maka Nabi SAW harap untuk bantu dia. Tapi walau bagaimanapun dia ni ialah dikira ketua kepada munafik. Dan Allah beritahu munafik berada di dalam dasar neraka. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang munafik berada di dalam dasar neraka. Ini kat bawah ni, selepas ni kita akan baca fitnah yang kedua yang dibuat oleh munafik. Apa dia? Iaitu mereka fitnah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dan kerana fitnah juga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha juga telah diturunkan, kerana Sayyidatina Aisyah juga diturunkan ayat Al-Quran. Dalam cerita pertama ni, Allah turunkan ayat Al-Quran kerana cerita Sayyidina Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Dan dalam kisah kedua, Allah turunkan ayat Al-Quran kerana berkaitan dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sebab tu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha biasa berbangga. Beliau kata, "Dalam Allah Ta'ala telah turun ke ayat Al-Quran, beritahu bahawa aku ni suci. Beritahu bahawa aku ni suci. Sebab itu ajaran Syiah, Syiah ni ajaran dia ajaran yang paling kotor sekali. Kenapa tuan-tuan? Kenapa ajaran Syiah ni paling kotor? Mereka kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ni ialah wanita jalang. Sedangkan Al-Quran sendiri beritahu bahawa Sayyidatina Aisyah ialah wanita suci. Al-Quran sendiri mensucikan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Tapi Syiah mereka kata bahawa semua sahabat, isteri Nabi, semuanya munafik. Semuanya ialah wanita-wanita yang kotor. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ni munafik paling besar," mereka kata. Di dalam fahaman Syiah. Sayyidatina Aisyah, perempuan jalang. Mereka kata inilah perempuan kotor. Tapi Al-Quran beritahu bahawa dia ialah wanita suci. Jadi makna begitu teruknya fahaman apa dia? Syiah.
Kan fahaman Syiah. Tapi siapa di kalangan mereka hanya kata semua sahabat munafik kecuali beberapa orang sahabat yang tak munafik. Siapa dia? Sayyidina Ali, keturunan dia. Sayyidina Ali dan keturunannya, isteri dia. Ini dia tak munafik. Siapa lagi? Sayyidina Salman radhiyallahu anhu. Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu dan seorang lagi Sayyidina Ammar radhiyallahu anhu. Seorang lagi ialah Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu anhu. Ini beberapa orang sahabat yang pada mereka tak munafik. Yang lain semua munafik. Yang lain semuanya munafik. Mana begitu bahayanya fahaman mereka ini. Okay, nanti kita akan sambung lagi fitnah yang kedua, iaitu bagaimana orang-orang munafik telah apa dia? Mereka telah fitnah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Tapi satu perkara yang pelik sebelum saya terlupa, saya nak sampaikan. Dua-dua kisah yang berlaku dalam cerita Bani Mustalik ni, dua-dua berkaitan dengan budak. Dan dua-dua ayat Quran tu turun pasal budak. Dua-dua budak. Satu kisah pasal Zaid bin Arqam. Ayat Quran ni turun kerana Zaid bin Arqam ni ketika dia umur lebih kurang 11 atau 12. Budak ni. Satu lagi kisah berkaitan dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dan dalam peristiwa ini, Sayyidatina Aisyah baru umur 13-14. Ayat Quran turun. Selepas ini tahun 6 kan? Tahun 6 bermakna Sayyidatina Aisyah umur apa? Ketika Nabi wafat, 11. Sayyidatina Aisyah baru umur 18. Jadi bermakna tahun 6 atau 5 ni beliau baru umur 13-14. Lebih kurang. Pun ayat Quran turun mengenai beliau. Jadi zaman Nabi SAW, orang-orang yang muda-muda tapi mereka punya keadaan ialah macam orang tua. Wallahualam. Nanti kita akan baca berita fitnah tu. Allahuakbar. Wallahualam. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآل الكرام وأصحاب العظام وإلى مشايخنا والمشايخكم لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وعلى كل نية صالحة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.